Menurut orang-orang lama, pusingan kelayakan Piala Dunia 1986 antara detik yang paling hampir pasukan negara untuk main dekat Piala Dunia. Masa tu, kelayakan Piala Dunia di zon Asia ni dibahagikan kepada 3 pusingan. Pusingan pertama peringkat kumpulan dan 2 lagi pusingan, pusingan kalah mati dengan format timbal balik. Dalam peringkat kumpulan, Malaysia diletakkan bersama-sama dengan Nepal dan Korea Selatan. Dan sebelum perlawanan terakhir peringkat kumpulan ni, Malaysia sebenarnya dah leading dah kumpulan 3A tu dan memerlukan seri je untuk layak ke pusingan seterusnya. Malangnya, impian tersebut gagal direalisasikan selepas Malaysia tewas dalam perlawanan terakhir peringkat kumpulan tu menentang Korea Selatan. Perlawanan akhir tu berlangsung dengan sangat kontroversi. Sebelum perlawanan ni lagi, media daripada Korea Selatan dah start buat provokasi yang agak melampau kepada pasukan kebangsaan. Provokasi ni mungkin disebabkan diorang goyang dengan pasukan kebangsaan. Sebabnya pasukan Malaysia dah tewaskan Korea Selatan ni dalam perlawanan pertama di Stadium Merdeka dengan keputusan 1-0 dijaringkan oleh Dolah Saleh. Dolah Saleh. Cantik kepada Dolah Saleh. Gerakan yang baik. Cuba sendiri. Jauh-jauh. Cantik. Gol. Dolah Saleh. Dan sebaik tiba di lapangan terbang Korea Selatan, pasukan Malaysia dah dilayan seperti pengganas lah masa tu. Selain itu, hak untuk berlatih dan menyesuaikan diri dengan stadium tidak diberikan oleh Korea Selatan. Diorang bagi pasukan Malaysia training dekat satu padang awam di pinggir bandar Seoul. Selain itu, pemilihan pengada daripada Jepun, Shizuo Takada, turut menyumbang kepada kekalahan inilah. Sebenarnya pasukan Malaysia menguasai perlawanan ini. Namun, dua jaringan yang dijaringkan oleh pemain pasukan kebangsaan dibatalkan oleh pengada daripada Jepun ni. Satu jaringan daripada Dolah Saleh dibatalkan. Katanya, Dolah Saleh dari awal dah mengasah hari pemain pertahanan. Seterusnya, gol kedua daripada pemain Malaysia, Azizul Abu Hanifah, dibatalkan juga. Walaupun jelas dah melepasi garisan gol, tapi pengadil tu batalkan juga. Jadi pengadil ni kira punca lah, punca lah untuk Malaysia tak pergi ke Piala Dunia. Nak cakap faktor-faktor ni mempengaruhi kekalahan pasukan Malaysia, tak boleh juga. Sebabnya masa tu Malaysia terbang ke Korea Selatan tanpa dua tonggak pemain mereka, iaitu pemain tengah Lim Chow Kim dan penjaga gol Rashid Hassan. Untuk posisi penjaga gol daripada pasukan Pahang, Ong Yu Tiang, dipilih untuk mengawal penting terakhir pasukan kebangsaan. Walaupun Ong Yu Tiang ni cemerlang dengan pasukan Pahang, tapi sepatutnya dia bukanlah jadi pilihan utama untuk menjaga gawang gol kebangsaan. Sebabnya ada lagi kudrat penjaga gol veteran Ar Arumugam masa tu. Dan sebaik tiba di tanah air daripada Korea Selatan, Mokhtar Dahari mengumumkan persaraan dia dengan pasukan kebangsaan masa tu. Jadi begitulah kesudahan cerita kelayakan Piala Dunia 1986 pasukan negara.